kita dekat Ofi, dekat mana ni jalan? Ini Jalan Dobi. Jalan? Jalan Dobi. Jalan Dobi. Kita dengan Musa ni sekarang eh. Ni tempat ni since bila ni? Ini baru lagi bulan 6 tahun lepas. Bulan 6 tahun lepas. Ya. Setahun lagi. Jadi baru juga eh. Jadi apa yang specialnya yang boleh recommend sikit lah? Dia dah sini. So yang best seller sebenarnya Biscoff. Oh, Biscoff. Ya. Oh. Okey. Biscoff latte lah. Dia boleh buat panas dan sejuk. Kalau nak ice blended pun boleh. Sini. Biscoff. Ya. Ini recommended lah. Okey, what you want? Huh? I take the Biscoff lah. Yang ni satu Spanish eh. Spanish. Spanish boleh. Tapi boleh. Kalau Spanish ni ice blended ada. Saya nak yang panas Spanish. Saya ambil Biscoff yang ice blended. Apa-apa kalau snack-snack ni? Kalau sini pemik punya kita tiramisu, berry dengan Biscoff lah. Pemik kita pakai tiramisu, coffee bean, berries dengan Biscoff. Dan also cookies kita boleh kat sini. Ada lemon cake, banana, butter, pastry. Kalau nak pening juga. Tiga ni lah. Biscoff tiramisu to go with the ni. Biscoff dengan berries lah. Biscoff dengan berries lah. Okay. Boleh, terima kasih.
Berries ni lah. Sekali-sekali kita pergi tempat yang chill. Ni tempat ni chill kat sini. Kalau nak minum kopi. So kita try yang ini Biscoff tiramisu ice blended. Okay. Terbeliak mata This is really good. Really good. Dia punya rasa dia punya Biscoff, dia punya coffee and all that. Tapi dia tak manis sangat. This one surprisingly tak manis sangat. And it's very mampat tengok tu. All full of coffee. Really good. Nak describe, okay? It's different from lain daripada Starbucks atau Coffee Bean or whatever. Okay, now yang ini pula is Biscoff tiramisu. Dia sejuk kan? Rasa sikit. Nampak tu creamy dia. Betulnya smooth dah masuk dalam kak ni. Macam naik kapal terbang weh. Nampak ni tingkap. Tak kapal terbang pun macam naik apa cruise Tapi nampak kereta. Bukan nampak laut. Rich, very rich. Memang padulah. Ni tak tahu ada bunga apa pun. This one is the berries, berries tiramisu Rasa sikit. Cuma ada ni texture memang padu. Ni bunga ni tak boleh makan tak? Sekarang tengah cuaca gini macam ni panas. I think this is a place to lepak. Kita tak tahu pun pasal tempat ni kan. By chance. Jalan. Sekali ternampak pula kedai ni kan. Ni pula dia punya Spanish latte Nampak tu ada pattern lagi. Apa lagi aku rasa Ui. Pekat ni. Pekat. Dan lemak rich So all in one. Memang kena dengan ni. So kalau you order coffee, memang kena dengan ini dua. Dia punya tiramisu. So memang padulah. Memang awesome. Okay. So kasihlah aku chat dating dengan aku punya wife Okay, jumpa lagi. Don't forget to like, subscribe, and share.